بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كلما ذكرك ذاكرون وغافل الغافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يلا نقرأ سوية. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم في سموم وحميم وظل من يحموم وظل لا بارد ولا كريم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يصرون على الحنث العظيم وأصحاب الشمال لما أصحاب الشمال. وصلنا إلى آية 44 لا بارد ولا كريم لا بارد ولا كريم. لا ni نقول لا نافية لا عمل لها. Dia bukan la nafiyah jinsiyah. Ini la nafiyah la amala laha. La barid la nafiyah kita kira apa? La nafiyatun la mabniyan ala sukun la mahalla min al-i'rab wala amal laha. Dia tak beramal. Faham? لا بارد ولا كريم. لا بارد dia tidak sejuk. Jadi kita di dunia ni kita cari perlindungan, tempat berlindung untuk sejuk kita kan daripada apa? Panas. Tengah hari okey, di padang kita cari pokok untuk apa? Untuk berteduh. Di pasar cari bangunan untuk berteduh daripada terikan panas. Tapi sini Allah sebut yahmum ini. وَظِلٍّ مِّن يَحْمُومٍ. Teduhan di mana neraka? Mereka berteduh di bawah yahmum. Kita sebut apa? Jumhur ulama mengatakan yahmum ini apa? Dukhanun jahannam syadidus sawad. Asap api neraka jahannam syadidus sawad, sangat hitam. Lari berlindung. Tapi Allah sebut la baridin wala karim. Ini la baridin wala karim itu sifat. Sifat bagi apa? Bagi yahmum. Sebab tu kita i'rab baridin apa? Okey, sifatun la baridin sifatun lil yahmun wala karim, dan dia tidak mulia. Mana pemandangannya cukup mengerikan. Pemandangan yahmum ini cukup menjelekkan. Wala karim yakni qabihul manzari,
pemandangan yang sangat mengerikan, pemandangan yang sangat menyeramkan. Berlindung di bawah apa? Berteduh di bawah asap api neraka. Itulah kehidupan mereka yang sebenarnya. Itulah sebenar-benarnya kehidupan golongan yang derhaka kepada Allah, golongan yang mengingkari Rasulullah. Itu cerita. Cuba tengok sini. Kita baca sama-sama lagi. Okey. La baridin walaka karim. Kita sebut semalam sampai kehausan sangat mereka terpaksa apa? Macam mana panas pun apa? Hamim, terpaksa mereka minum. Sebab apa? Di mahsyar terlampau lama. Allah sebut lagi. Innahum kanu qabla dhalika mutarafin. Innahum, sesungguhnya mereka ini, ashabus shimal. Hum, siapa mereka? Sungguh mereka ini ashabus shimal, golongan kiri yang berada fi samumin wa hamin, yang berada dalam apa? Angin yang sangat panas, air yang sangat panas, teduhan yang sangat dahsyat, teduhan daripada asap api neraka. Siapa mereka ni? Macam mana kehidupan mereka di dunia dulu? Sebab tu Allah sebut apa? La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. La yastawi, tidak sama ashabun nar, penghuni neraka dengan penghuni syurga, tak sama. Di dunia kehidupan mereka tak sama. Di akhirat pun kehidupan mereka tak sama. Biarpun sama-sama makan makanan yang sama di dunia, tapi hakikatnya mereka tak sama. Orang beriman sewaktu dia makan, dia memilih makanan yang halal, karena itulah Tuhanku izinkan kepadaku. Dia makan apa? Karena Tuhanku perintah untuk aku makan. Kulu washrabu, makanlah, minumlah. Okey. Wala tusrifu, jangan membazir. Wala tusrifu. Sebab tu Ustaz kata jangan membazir. Ikan yang lebih malam ni, esok goreng balik. Faham tu? Kulu washrabu wala tusrifu. Makanlah, minumlah, wala tusrifu. Tuhan kita suruh makan, suruh minum, tapi Tuhan kita larang membazir. Makanlah. Jadi saya kata tu, nampak kan? Jadi nasi, okey, ada sejuk sudah buang saya lah. Jangan begitu. Goreng balik, makan. Sebab Allah sebut pula, wala tusrifu. Makan, minum. Kita makan kerana Allah perintahkan, kita minum kerana Allah perintahkan. Wala tusrifu, dan juga Allah perintahkan kita jangan membazir. Makan. Faham tu? Ini tak mau makan sebab sejuk. Kalau sejuk panas balik. Faham tu? Itu sebab tak sama kita hidup ni. Sebab apa? Kita hidup di atas perintah Allah. Okey. Jadi mereka makan. Mereka makan apa? Sekadar memenuhi tuntutan jasad saja. Lapar mereka makan. Tidak ada apa di sebalik makan itu. Kehidupan yang zahir saja. Kehidupan yang zahir. Kita setiap kali rezeki dapat pada kita, ini kurniaan Allah kepadaku. Sebab Allah sebut, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kami berezeki pada mereka dan kamu. Semua kami berezeki. Semuanya kami rezekikan. Setiap kali dapat rezeki kita nampak apa? Ini daripada Tuhanku. Ini daripada Tuhanku. Ini rezeki daripada Tuhanku. Hadza min Rabbi. Ini rezeki daripada Tuhanku. Okey. Orang beriman setiap kali terima rezeki, dia tak terhijab dengan asbab. Ni, nampak ni aku kaya sebab aku kerja keras. Itu bukan sifat orang beriman. Nampak tak aku kaya ni sebab aku kerja keras. Berapa ramai orang kerja keras tak kaya-kaya pun. Faham tu? Orang beriman tak terhijab begitu. Dia hanya melihat asbab, itu hanyalah perantaran saja. Allah jadikan rezekinya pada apa? Pada kebunnya. Allah rezekinya apa? Jadikan asbab rezekinya pada segala kerja nelayannya.
Allah jadikan rezekinya sebab perniagaannya. Itu hanya asbab. Dan Allah boleh turunkan rezeki tanpa asbab. Seperti siapa? Maryam. Kullama dakhala 'alayha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqan. Qala ya Maryam anna laki hadhihi. Hadakah hadhihi? هذه أنى لك هذا قالت ومن عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Sebab Maryam alaihi salam sewaktu dia dilahirkan, dia anak nazar. Ibunya nazar dia. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني. Ingatlah surah Ali Imran. Surah bukan Al-Imran, Ali Imran, keluarga Imran. Imran ini Nabi. Ingatlah sewaktu berkatanya isteri Imran. Setengah ulama kata nama dia Hanna. Nama dia apa? Hanna. Jadi dia mengandung, dia kata apa? Tuhanku, aku nazarkan anak ni untuk semata-mata mengabdikan diri pada Engkau. Jadi dia membesar di mana? Di tempat ibadat saja, di Baitul Maqdis, tempat ibadat saja. Siapa yang jaganya? Nabi Zakaria alaihi salam. Sebab tu Maryam binti Imran, Isa bin Maryam binti Imran alaihimus salam. Okey. Jadi setiap kali Nabi Zakaria masuk ke tempat ibadatnya, كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Setiap kali Nabi Zakaria masuk ke tempat ibadatnya, ada rezeki, ada buah-buahan. Buah-buahan di waktu musim sejuk, ada buah-buahan musim panas. Waktu musim panas ada buah-buahan musim sejuk. Hairan Nabi Zakaria. Anna laki hadha. Maryam, dari mana semua ini? Qalat huwa min indillah. Dia berkata, Allah dia bagi rezeki padaku. Semua daripada Allah. Itu karamah dia. Jelas tu? Jadi ini berbeza. Kita cari rezeki, kita sedap. Semua yang Allah berikan. Kita, kehidupan kita tidak terhijab, tidak terlindung. Makna orang beriman ini hidup dia di dunia, dia tidak pernah terhijab dengan asbab. Sebab tu kalau orang beriman ni, dia tak pernah tertipu dengan apa yang Allah beri pada dia. Sama ada kesenangan atau kemewahan, tak. Semua Allah bagi. Sebab tu Sayyidina Umar kata, al-faqr wal ghina matiyatani fala ubali bi ayyihima rakibtu. Kefakiran dan kekayaan ini hanyalah sekadar dua roda kehidupan yang berpusing, yang sentiasa berpusing-pusing dalam kehidupan manusia. Fala ubali bi ayyihima rakibtu. Aku akan peduli roda mana yang terpaksa aku tunggangi dia dalam kehidupan ni. Roda kemiskinan ataupun roda kekayaan. Sebab itu semua apa? Semua milik Allah yang tentukan untuk kita. Faham tu? Setengah orang dia tak faham benda tu. Mana? Aku dulu sebenarnya susah, kamu tahu kah? Dulu aku susah tu. Tapi aku kerja, tengok sekarang aku senang macam ni. Apa maksudnya aku senang? Kau mati juga kan? Dulu kau baru tahu macam mana susahnya aku ini ni. Sekarang aku senang. Apa masalahnya aku senang? Nak tinggal semua juga kan? Sebab dia kata, "Lau kanatil arzaqu tuqsamu 'alal qana." Kalau rezeki ini Allah bagikan di atas kebijaksanaan, di atas kesungguhan, keupayaan, kerja keras, lahalakna idzan min jahlihinnal bahaim. Nescaya binasalah daripada kejahilannya siapa? Al-bahaimu, binatang. Mereka bukan ni sibuk babi tu. Tengok sibuk babi tu, ada otak kan? Sibuk babi lah antara binatang tak ada otak. Kereta ada kan lintas jalan lalas mati apa? Mati terpijak saja. Tapi tetap ada rezeki dia. Kena faham tu. Sebab tu apa pun kita begini, Allah bagi kita senang, kita bersyukur.
Allah beri kita kekayaan, kita sabar. Faham tu? Beri ketenangan, kita bersyukur. Bagi kesusahan, kita sabar. Okey, sebab tu tak sama. Jadi Allah tengok, ini sifat-sifat orang ashabul shimal di dunia. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Ini sifat mereka. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Sesungguhnya mereka dahulu. Tiba-tiba Allah benar. Kanu ni fi'il madhi ke fi'il mudhari'? Madhi atau mudhari'? Apa maksud madhi? Yang telah berlalu. Di hari itu, semua cerita dunia kita hari ini, kehidupan kita hari ini, di madrasah ini, kita di mana? Di madrasah ini kita apa? Semua cerita kita sekarang ni, semuanya hanya sekadar menjadi lipatan sejarah. Tengok Allah sebut, innahum kanu, mereka itu kanu, waktu dulu hanya sekadar cerita sejarah. Innahum kanu adalah keadaan mereka satu ketika dulu. Bila satu ketika dulu? Sekarang. Tengok tu. Sebab apa? Okey, sebab kullu ma atin. Setiap yang datang akan datang. Makna dia datang hari ini datang akan menjadi sejarah. Faham tu? Allah sebut, tengok Allah cerita depan kita ni. Allah cerita bahawa hidup kita hari ini sekarang, yang kita bergolek sana, bergaduh sana, bermusuh sana, berdengki sana, ada yang begini, semuanya akan jadi sejarah semua. Innahum kanu adalah keadaan mereka satu ketika dulu. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Sebelum itu mutrafin, mereka ni mun'amin, hidup dengan penuh kemewahan, berikut hawa nafsu. Faham tu? Makna mereka Allah berikan kesenangan. Okey, kesenangan makna mereka hidup ikut hawa nafsu. Sebab tu kita minta pada Allah, jangan sekali-kali kita merasa nikmat dengan benda yang haram. Wal'iyadzubillah. Mutanak maksudnya, innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Sesungguhnya mereka dulu, qabla dhalika, cerita sejarah mereka dulu, sebelum ini cerita sejarah mereka dulu, mutrafin, mereka bermewah-mewah, bersenang-senang dengan haram. Dengan haram. Faham tu? Mutrafin ay mun'amina bil haram. Mereka bersenang-senang, bergembira dengan benda yang haram. Sifat mereka. Mereka bersenang-senang dengan Allah. Tak halang kesenangan. Allah tak harang kita nak cari perhiasan. Sebab Allah sebut apa? Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati minar rizq. Katakanlah, siapakah mengharam perhiasan yang Allah keluarkan untuk hamba-Nya beriman? Li'ibadi, untuk hamba-Nya. Faham tu? Nabi Sulaiman, Allah cuba cerita dia. Allah bagi kemewahan. Sehingga apa? Sewaktu Ratu Balqis masuk, dia kata apa? Qila laha dukhulis sarh. Masuklah ke dalam ruangan istana Nabi Sulaiman. Falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqayha. Qala innahu sarhum mumarradun min qawarir. Apabila dipersilakan Ratu Balqis, pemerintah Yaman, masuk ke dalam ruangan istana Nabi Sulaiman. Falamma ra'athu hasibathu lujjatan. Dia sangka lantainya itu air. Wa kashafat an saqayha. Sampai dia angkat skirtnya sampai nampak betis.
Dia sangka lantai itu air. Nampak lantai itu berombak macam air. Setengah ulama kata nampak ikan di bawah tu. Jadi dia kata apa? Qala innahu sarhum mumarradun min qawarir. Itu lantai berapa? Lantai daripada kaca. Allah bagi kemewahan, tapi kemewahan yang halal. Dia menikmati yang halal. Tapi ini Allah sebut innahum kanu qabla dhalika mutarafin. Mereka bermewah-mewah, hidup dengan penuh kesedapan, tapi kesedapan yang haram. Sebab tu kita bina rumah dengan penuh megah, jangan berbangga. Beli kereta mewah, jangan berbangga kiranya kita beli dengan pinjaman riba. Jangan sekali-kali letak perasaan bangga, sebab itu sifat ashabus shimal. Sifat Allah sebut innahum kanu qabla dhalika mutarafin. Sesungguhnya mereka, sejarah mereka ini suatu ketika dulu mutrafin. Mereka bermewah-mewah dengan apa? Bil haram, dengan benda yang haram. Nah, kau tengok kereta aku, cantik kan? Cantiklah, tapi riba. Jangan rasa gembira, tak. Sebab Allah tidak letakkan keridaan pada benda yang haram. Sebab tu dalam hadis 40 kita sebut baca tu. Ala wa inna likulli malikin hima. Setiap raja ada kawasan larangannya yang orang lain tak boleh cerobohi. Ala wa inna himallahi maharimuhu. Sesungguhnya kawasan larangan Allah, keharamannya, jangan kamu cerobohi. Ini sudahlah beli dengan riba. Nah, cuba tengok, cantik tak kereta aku? Nah, cantik kan? Tak. Jangan kita rasa bangga kalau kita beli dengan cara yang haram, kita dapatkan cara yang haram. Faham tu? Sebab tu Allah sebut la yaghurranna taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Jangan kamu tertipu dengan berbolak-baliknya orang tak beriman dengan Allah dengan kemewahan mereka. Noh, hebatnya rumahnya, dahsyatnya kan, kaya betul pak. Jangan Allah, sebab Allah sebut apa? Kalaulah walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidah laja'alna liman yakfur birrahmani libuyutim suqufan min fiddah. Kalaulah Allah sebut. Surah apa tu? Surah Al-Ma'ah. Bukan surah apa tu? Zukhruf. Surah Zukhruf. Sekiranya manusia ini bukan satu umat yang mempunyai satu perasaan, suka kemewahan, benci penderitaan, suka kesenangan, benci kesempitan. Kalaulah manusia bukan jiwa dia begitu, suka nampak lebih pada orang lain. Kalau bukanlah manusia seperti, kalau manusia jiwa dia begitu, dia suka kesenangan, dia suka orang nampak tinggi, dia suka nampak hebat orang lain. Allah sebut walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidah. Nah, sebab tu binatang tak ada perasaan tu. Binatang cukup makan sudahlah. Kita tengok ayam tu, dia cukup makan semua pergi tidur pokok sawit tu. Asal makan sudah, dia tak istilah tu. Tapi manusia tak. Allah sebut walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfur birrahman libuyutihim suqufan min fiddah. Allah kata kalaulah manusia makan satu umat, supaya orang beriman ni tak tertipu, nescaya kami jadikan setiap orang kafir ini rumah mereka atap saja ya, bukan macam hari ini, min fiddah, atap daripada perak. Atap rumah mereka Allah bagi semua kekayaan pada mereka, min fiddatin. Kemudian wa dhukhrufa, dan juga daripada emas. Siapa kafir pada Allah dapat bumbung rumah dia, bumbung rumah saja daripada perak, daripada emas, apa lagi rumah tu. Tapi Allah kata aku tak buat begitu. Sebab apa? Sebab takut orang Islam terperangkap. No. Sebab dia rasa akhirat lama lagi. Tapi dalam keadaan begini pun, dalam mengaku beriman pada Allah, mengaku beriman pada Rasulullah, mengaku kita balik pada akhirat, mengaku ditunggu di sana dua jalan, satu jalan ke syurga, satu yang ke neraka, tetap kita tak tahan hawa nafsu kita. Untuk kemewahan tetap kita mencerobohi larangan Allah.
untuk nampak hebat, tetap kita cerobohi apa? Larangan Allah. Kita minta berlindung. Minta berlindung. Minta Allah. Allahumma absirni bihaqati dunia. Ya Allah, bagilah aku ni faham betul hakikat kehidupan dunia ni. Okey. Innahum kanu qabla dhalika mutarafin mutanaqimi bil haram. Begitu dengan syirki, dengan kesyirikan. Setengah ulama tauhid syirik begitu. Mereka apa? Hidup dengan kesyirikan. Allah kata kanu, sejarah hidup mereka dulu. Bila dulu? Sekarang lah. Wa kanu yusirruna 'ala al-hinthil 'azim. Wa kanu, dan adalah keadaan mereka dulu. Sejarah mereka dulu. Sekarang. Wa kanu, dan sejarah mereka dulu, keadaan mereka dulu. Kanu yusirruna 'ala al-hinthil 'azim. Mereka berterusan melakukan dosa-dosa besar. Hinsun. Okey, hinsun mana dia dosa. Al-'azim, dosa besar. Berterusan melakukan dosa besar. Ya, sebab tu kita sebut apa? Okey. Mada ya'mal abidi. Kita nampak abidi seorang-seorang duduk bermunajat tu. Ana as'alu Ayub, mada yaf'alul abidiyu? Apa abidi sedang buat? Ayub berjawab, huwa yatahannathu. Dia sedang tahannus. Mana tahannus? Dia melakukan ibadat untuk menggugurkan hansuhu, dosa-dosanya. Faham tu? Sebab tu kana yatahannas, buat ibadat untuk bersihkan dosa-dosa kita. Bangun tengah malam, tahajud, yatahannas, zikir, yatahannas. Okey, untuk gugurkan dosa. Sebab tu kita sebut sab'ul mubiqat dalam Jawharatul Tauhid. 7 dosa besar. Asyirku billah. Mereka ni berterusan. Wa kanu yusirruna 'alal hinthil 'azim. Mereka ini golongan yang terima kitab amalan tangan kiri. Ini golongan kiri ini, mereka berterusan dalam dosa besar. Okey. Sebab tu orang golongan kiri ini, sebahagian daripada orang musyrikin, itu memang semua musyrikin golongan kiri. Kemudian ada juga orang Islam. Faham tu? Ada yang apa? Sebab tu disebut satu golongan neraka dipanggil apa? Golongan jahannamiyin. Apa? Qaumun min jahannamiyin. Kaum daripada jahannamiyin, bekas-bekas penghuni neraka jahannam. Mereka ke neraka dulu. Mereka ashabul shimal, mereka ke neraka dulu. Dibasuh sudah dosa mereka dengan bakar api neraka, baru masuk syurga. Sebab tu kita belajar apa? Pernah kita baca bulan Ramadan dulu Pak. Seorang lelaki terakhir masuk ke syurga dan terakhir keluar dari neraka daripada golongan jahannamiyin. Wa kanu yusirruna 'alal hinthil 'azim. Mereka ini berterusan melakukan dosa besar. Sebab tu setengah orang ni apa? Sekarang ni pakcik, kita fikir pakcik. Liau, kita fikir kita ni nak ke mana kita hidup ni? Kita hidup nak ke mana? Semakin hari umur kita bertambah ke berkurang? Semakin berkurang. Semakin dekat kita nak uju penghidupan kita sini. Untuk kita sekarang ni, kita hidup ini untuk sekadar menjadi sejarah saja. Sebab Allah sebut innahum kanu, mereka ini satu ketiga dulu. Hidup kita ini sejarah. Kita akan menjadi sejarah. Okey. Lah, nanti aku sembahyang juga tu. Nanti aku solat juga, Pak. Jangan kau risaulah. Jangan kau kelabut aku. Nanti aku solat juga. Sebab manusia ni dia apa? Dia sifat dia apa? Dia apa? Asy-syaikhu syabun fi amrayni. Fi atau fi syai'ani. Seorang itu dia apa? Dia sentiasa muda dalam dua perkara. Fi apa? Hubbul mal, cintakan harta. Wa tulul amal, panjang cita-citanya. Makna panjang angan-angannya hidup di dunia ni. Dia rasa tak pandai berhenti. Dia tak apa? Panjang angan-angan dia.
Nanti aku buat begini, nantilah aku solat juga tu. Nanti tunggu aku pencen lah. Tengoklah, lepas aku pencen, aku pergi masjid, aku jaga betul ibadat. Aku jaga majlis ilmu, aku zikir, jaga Quran. Aku hidup untuk mati. Dia sentiasa begitu. Lalas sehari sebelum pencen, mati dulu. Okey, sebab tu manusia tertipu dengan angan-angan. Wa kanu yusirruna 'alal hinsil 'azim. Mereka ni berterusan melakukan dosa besar. Senang Allah sebut. Biarpun sebesar mana dosa kita buat, biarpun syirik yang tadi ampunkan ini di akhirat, bukan di dunia. Faham tu? Syirik yang tadi ampunkan itu di mana? Di akhirat. Di dunia Allah ampunkan. Sebab tu kalau Allah tak ampunkan syirik di dunia, macam mana orang kafir nak masuk Islam? Faham tu? Okey. Jadi Allah sebut apa? Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah, wahai hamba-hambaku yang zalim pada diri mereka sendiri, dia telah syirik kepada Allah, dia telah berzina, dia membunuh orang, dia berjudi, dia minum arak. Sebutlah apa larangan Allah, apa dosa tak pernah buat, semua dia bungkus sekali. Tapi Allah sebut, wahai hamba-hambaku asrafu ala, dia zalim pada diri sendiri, melampau dia sendiri. La taqnatu min rahmatillah. Jangan kamu berputus asa dengan rahmat Allah. Jangan. Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sebab tu dalam hadis Qudsi, ya ibadi innaka ma rajautani wa da'autani ghafartu lak ala ma kana mink wala ubali. Semua dosa kita kumpul, kita buat. Tiba-tiba kita, Rabbi zalamtu nafsi faghfirli. Tuhanku, aku sebenarnya menzalimi diriku, ya Allah, ampunlah aku. Ghafartu lak. Allah janji, aku ampunkan kamu. Itu janji siapa? Janji Allah. Tapi mereka ni tidak pernah ambil peluang dengan rahmat dan kasih sayang Allah, tapi terus berlaku angkuh, tertipu dengan kehidupan ini. Sebab tu ini semua jadi sejarah. Sebab itulah sebuah hadis sebut bang, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yaumal qiyamah fayusbaghu fin nari sabghatan. Dibawa manusia yang paling mewah, paling nikmat di dunia ini. Dialah paling hidup nikmat sekali dunia ini, dengan segala kemewahan Allah beri pada dia. Tetapi semua kemewahan dia kumpul ini hanyalah sekadar satu sejarah di kehidupan yang hakiki di akhirat. Innahum kanu qabla dhalika mutarafin. Mereka satu ketika dulu hidup dunia dulu, sejarah mereka dulu. Okey, dibawa mereka paling kaya, paling mewah. Sejarah mereka paling mewah. Tapi daripada penghuni neraka, min ashabi shimal. Fayusbahu, dicelup dalam api neraka. Terus Allah tanya. Terus dia tanya, summa yuqalu ya bana Adam hal ra'aita khairan qat. Dicelup dalam api neraka, ditanya dia, wahai anak Adam, pernahkah kau rasa kenikmatan? Pernahkah kau lihat kenikmatan? Pernah kau rasa nikmatnya hidup? Hal marra bika na'imun qat. Pernahkah kau dilalui nikmat? Kau rasa kehidupan nikmat? Fayaqul la wallahi rabbi. Tidak, demi Allah, tidak pernah aku rasa nikmat. Maknanya semua kenikmatannya ni lenyap dengan sekali celupan dalam api neraka. Semua sejarah kehidupannya penuh kemewahan yang dibina di dunia ini lenyap sewaktu dicelup dalam api neraka. La wallahi.
Ya Rabb, demi tak pernah kurasa nikmat. Sedangkan di dunia dulu, makna apa? Dia lupa sejarah kenikmatan dia tu. Baru sekali dicelup dalam api neraka. Sebab apa? Dia lupa sejarah dia. Wa yu'ta bi asyaddin nasi bu'san fid dunya min ahli jannah fayusbahu sabghatan fil jannah fayuqalu ya bana adam hal ra'aita bu'san qat hal marra bi shiddatin qat fayaqul la wallahi. Dibawa pula seorang manusia di dunia ini, tak ada siapa berlawan penderitaan dia. Dialah paling dahsyat menderita. Dialah paling sengsara hidupnya. Jadi dimasukkan dia dalam syurga. Allah tanya, sejarah hidup dia dulu, kau pernah ke rasa susah? Pernah rasa derita? La wallahi, mana aku pernah rasa derita. Dapat nikmat syurga, lupa terus kesengsaraan dunia, lupa sejarah kesengsaraannya. Sebab apa? Sebab dunia ini dibandingkan dengan akhirat bagaikan apa? Ma mathalud dunya fil akhirah illa kamathi an yaj'ala ahdukum isbahu fil yammi falyanzur madza yarja'. Tidaklah perumpamaan kehidupan dunia ini sama ada kamu kaya atau senang ataupun miskin, sama ada senang ataupun susah, melainkan apa? Sekadar apa? Kamu pergi ke laut, titis air. Pergi, masukkan jari ke dalam air laut, angkat. Berapa titis? 1, 2, 3. 3 titisan air di jari bandingkan dengan lautan akhirat. Sebab tu dia lupa, kena azab terus lupa kemewahan dia. Dapat nikmat syurga terus lupa apa? Kesengsaraan di syurga. Dapat nikmat syurga terus lupa kesengsaraan di dunia. Wadih? Wallahu ta'ala a'lam. Soal? Ayolah. Jodoh Allah telah tetapkan. Jadi bolehkah kita minta doa, ya Allah jodohkan aku dengan dia, dan apa maksudnya jodoh telah ditentukan? Okey, satu kita sebut gini. Okey. Semua kita sebut wa kullu syai'in qaddarnahu taqdira. Okey. Banyak soalan ke ini? 3, okey. Okey ya. Ini bab akidah ni. Wa kullu syai'in qaddarnahu taqdira. Setiap satu kami telah tentukan takdirnya. Jodoh telah ditakdirkan, kita semua ditakdirkan. Faham tak? Semua kehidupan ditakdirkan. Sebab dia sebut, Allah sebut apa? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Jangan ditanya apa yang Allah kerjakan. Jangan ditanya, itu urusan Allah. Wa hum yus'alun, kita yang dipertanggungjawabkan. Sebab tu ingat ya, takdir ini rahsia Allah. Takdir rahsia Allah yang Allah tidak singkap kepada kita tentang hakikatnya. Faham tu? Ustaz ulang balik. Takdir adalah rahsia Allah yang Allah tidak singkap untuk kita. Sebab Allah sebut la yus'alu amma yaf'al. Jangan kamu tanya apa yang Allah kerjakan. Jangan tanya tentang takdir. Sebab Rasulullah sebut apa? Ulama sebut fa idza dzukiral qadru fa amsiku. Apabila disebut tentang takdir, diam. Sebab akal kita tak mampu sampai pecahkan rahsia takdir. Faham tu? Sekarang Ustaz tanya masalah takdir ni. Siapa boleh jawab? Akal mana hebat? Mengapa Allah ciptakan Abidi sebagai lelaki? Mengapa Allah ciptakan Abidi sebagai lelaki? Sebab takdir Allah ciptakan Abidi sebagai seorang lelaki tak mampu kita singkap. Sebab itu rahsia Allah. Bahkan bukan masalah takdir. Masalah apa? Masalah diri kita banyak tak tersingkap. Apa antaranya? Roh. Yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Mereka bertanya tentang roh. Katakan roh ini daripada rahsia tu urusan Tuhanku. Ustaz tanya kamu, Abidi ada roh Abidi? Macam mana roh kau? Tersengih macam kau juga kah? Putih macam kau kah? Semua orang rahsia. Faham tak? Jadi kita takdir ni, ingat,
Itu takdir urusan Allah. Fa idza dzikral qadru famsiku. Jadi jodoh. Kita tahu itu takdir Allah. Itu urusan Allah. Tapi kita berdoa sebab Allah minta fad'uni astajib lakum. Berdoalah, aku akan makbulkan doa kamu. Itu urusan takdir, urusan Allah. Tapi kita apa? Allah perintahkan kita berdoa. Jadi sekarang Abidi minat ustazah tu. Okey. Abidi bilang cantik, hidungnya besar. Sebab Abidi minat hidung besar. Sebab dia kata hidung besar ni mudah bernapas. Susah nak kena COVID. Sebab COVID masuk sikit terus dia terkeluar semua sekali. Ingat ya? Bukan. Ustaz sebut ya. Sebab tu bahasa Arab. Jangan aku ketawa Kecantikan ini benda nisbi. Benda nisbi. Benda yang subjektif. Sebab tu dalam pepatah Arab, likulli saqitin laqit. Likulli saqitin laqitun. Setiap buah yang gugur ada yang pungut. Buah mangga gugur cantik, kita pungut. Buruk sikit siapa pungut? Kambing. Lalas habis sekali siapa? Siapa makan? Ulat kan? Okey. Sebab tu ustaz ingat tu kan. Waktu ustaz belajar di Jordan tu, kawan ustaz orang apa? Subhanallah ni, Ghana. Orang Ghana. Jadi dia kan, waktu itu baca surah Kebat, ustaz dengan dia lah baca. Waktu itu Presiden Amerika, nama dia Bill Clinton. Dia ada skandal seks dengan apa? Monica Lewinsky. Putih. Jadi kan, dia kata, mengapalah Clinton ni, jeleknya Monica ni. Rupanya orang kulit hitam ni, dia tak suka orang kulit hitam yang asli di Afrika kan. Dia tak suka orang kulit putih. Bukan, dia tak minat. Dia kata apa? No, putih kulit dia, geli pun aku tengok, macam daging tak masak. Tapi kalau hitam betul tu, kalau macam Ayu, kalau Ayu kan, itu memang pujaan betul tu. Kalau yang hitam betul, dia kata, oh ini baru ngam, masak yang apa, memang betul-betul garing, rangup betul. Ini putih merah ni macam apa, daging tak masak apa, dia tergeli. Dia minat apa? Dia minat yang betul-betul hitam tu. Lagi hitam, lagi cantik. Sebab apa? Betul-betul masak. Kalau Ayub, handsome takat aku apa? Kalau lebih tu hangit sudah apa tu? Okey, jadi boleh tak boleh berdoa? Boleh. Hukum dia boleh tak boleh? Doa jodoh untuk yang baik boleh. Ibu bapa doa anak apa? Dapat jodoh orang yang baik. Faham tu? Itu tak. Apa hukum dia? Hukum dia kita berdoa ya. Sebab itu tak ada kaitan dengan maksud dia takdir itu urusan Allah. Doa itu urusan kita. Doalah untuk Allah bagi segala kebaikan bagi kita. Jelas ya? Okey. Soalan Ustaz, ada lintasan-lintasan hati yang merosakkan akidah kita. Dalam masa yang sama kita ingkari apa yang terlintas di hati. Kadang membuat kita risau, kadang terfikir masih ada imankah? Okey. Orang yang bertanya, dengar baik-baik yang cakap Ustaz ya. Dengar baik-baik. Orang ini benar-benar beriman. Inilah tanda orang yang benar-benar beriman. Ustaz ulang balik. Orang yang soal begitu, dia benar-benar beriman. Sebab apa? Ja'a unasun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Datang beberapa orang sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Faqalu, mereka berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna wajadna fi anfusina, sesungguhnya kami mendapati dalam diri kami ini, percakapan dalam diri kami ini, lintasan diri kami ini, ma yata'azamu ahaduna an yatakallama bih. Kalau kami bercakap dahsyat sangat, benda tu benda kufur, benda syirik, tiba-tiba limpas dalam hati. Betulkah ada akhirat ni ya? Betulkah syurga neraka ada ya? Nampak mati biasa pun lintas begitu. Faham tu? Lintas benda-benda kufur, lintas benda-benda syirik. Faham tu? Tanya Rasulullah. Apa Rasulullah jawab? Fahal wajadtum, kamu dapatikah perasaan begitu? Qalu na'am, ya wahai Rasulullah. Zalika mahdul iman. Itulah iman yang sebenar-benarnya.
Dan fi riwayatin dzalika sarihul iman. Itulah iman yang sangat nyata. Sebab apa? Sebab lintasan itu tak mampu kita elakkan. Sebab Rasulullah sebut, innallaha tajawaza an ummati. Allah telah memaafkan untuk umatku amma haddathat bihi anfusa, apa yang dia ceritakan dalam dirinya. Dia panggil monolog, terlintas-lintasan dalam dirinya. Malam tatakallam au ta'mal, selagi mana dia belum ikut, dia i'tiqad benda tu. Sekadar lintasan dimaafkan. Jangan risau tu. Jangan risau. Beriman tu, itu tanda benar-benar beriman. Rasulullah sebut sarihul iman. Orang yang tanya tadi benar-benar beriman. Itulah tanda iman yang nyata. Sebab apa? Sebab dia takut. Sebab tu kalau imam tasawuf, dia kata mengapa penyakit was-was begitu, takut, ragu-ragu iman hanya berlaku pada orang beriman. Sebab orang beriman ni, dia binaan dia, kubu keiman dia terlampau kukuh. Syaitan tak boleh sesatkan dia, tak boleh ganggu nak usul akidah dia. Sebab tu was-was ini bukan ada orang yang tak sembahyang, dia tak was-was tu. Relax saja dia. Was-was ni untuk orang beriman, orang taat. Dia kata umpama apa? Sebab syaitan tak boleh gugat akidah dia. Jadi macam pencuri, dia tak boleh masuk rumah tadi. Dia ambil batu, dia baling di atas. Baling atas apa? Atap. Dari masuk surah pencuri, dia risau. Sedangkan pencuri nak limpas tembok rumah dia pun tak boleh. Begitu dia umpamakan. Wadah? Dia jangan risau ya. Jangan was-was tu. Itu semua biarkan saja, abaikan saja. Kalau dia serang terus perasaan, sebut amantu billah, aku beriman dengan Allah, cukup. Okey. Apa hukum solat jarak tu Ustaz? Jika tak ada dalam sunnah, apakah kita berdosa jika kita lakukan? Tapi kita tidak tahu apapun, kami cuma ikut pemerintah. Saya tertanya-tanya. Barakallahu Ustaz. Okey. Ustaz kata begini. Dia begini ya. Rasulullah sebut, mudah saja ya. Kita nak faham bid'ah ni. Bid'ah ni bukan sambut pada Rasul ya. Bid'ah ni bukan sambut pada Rasul. Ini sambut Rasul bid'ah. Zikir ramai-ramai bid'ah. Sambut awal Muharram bid'ah. Bid'ah ni bukan sesuatu Rasulullah tak lakukan, tak. Sebab Rasul sebut apa? Man ahdasa fi amrina hada. Sesiapa melakukan perkara baru dalam urusan agama kami ini, ma laysa minhu, sedangkan dia bukan daripada agama. Makna dia bertentang satu benda tadi baru. Dan ma laysa minhu, Imam Syafi'i kata apa? Ma yukhalifu kitab Allah wa sunnati Rasulillah. Makna benda baru tadi yukhalifu, menyalahi kitab Allah dan sunnah Rasulullah. Sebab tu kita kata sambutan Maulid Rasul benda baru, Rasulullah tak buat, sahabat tak buat. Kita tahu hukum dia bid'ah. Sebab apa? Adakah di mana dia menyalahi kitab Allah? Sebut ayat dalam Quran halang kita buat tu. Sebut sunnah Rasulullah halang. Bahkan ada isyarat umum ayat Allah, Pak. Wa dzakkirhum bi ayyamillah. Ingatkanlah orang beriman tentang hari-hari Allah. Ulama tafsirkan apa? Hari-hari kegembiraan orang Islam. Tidakkah kita bergembira kalian Rasulullah? Faham tak? Makna dia, benda tadi, benda baru Rasulullah tak pernah buat. Tapi perbuatan tadi bertentangan dengan sunnah Rasulullah. Bertentangan kitab Allah, bertentangan dengan sunnah Rasulullah. Okey, Ustaz sebut. Kitab Allah sebut, Rasulullah sebut, orang berzina apa hukum dia? Allah sebut cukup jelas, surah Nur. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Penzina lelaki dan perempuan, orang berzina, apa hukuman dia? Fajlidu, sebat. Berapa kali? 100 kali. Quran suruh 100 kali. Tiba-tiba dia sebat 101 kali. Bid'ah tak bid'ah? Dia sebat 99 kali. Bid'ah tak bid'ah? Bid'ah. Sebab Rasulullah tak buat, benda baru. Kemudian dia bertentangan dengan kitab Allah. Allah suruh 100. Apatah lagi? Denda saja 5,000. Lagi bid'ah. Faham tu? Jadi begitu juga solat. Solat berjarak. Rasulullah buat tak buat? Dia tak buat. Rasulullah tak buat. Rasulullah tak buat. Siapa kata Rasulullah buat solat berjarak, dusta daripada Rasulullah. Dia dusta daripada Rasulullah. Mana Rasulullah buat solat berjarak?
Okey, bahkan benda baru Rasulullah tak buat, sahabat pun tak buat. Kemudian kita buat. Benda baru tak benda baru? Benda baru tidak benda baru? Benda baru. Jadi kalau benda baru, okey, benda baru bertentangan dengan sunnah Rasulullah tidak? Bertentang, sebab Rasulullah sebut tarasu sawu sufufakum wa tarasu. Sawu samakan saf kamu, rapatkan semua, tarasu. Okey. Wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Janganlah kamu wala takhtalifu. Jangan kamu berbeza. Ini ke depan, ini ke belakang, ini ke belakang, ini ke belakang. Ini ke depan. Fatakhtalifa qulubukum. Nescaya hati kamu akan berbeza. Kamu tak akan bersatu. Sampai bila kamu bergaduh saja? Politik kamu bergaduh, tak boleh berhenti kamu bergaduh. Wasuddul khalal. Sebab tu kita nak harapkan pemimpin politik kita bersatu. Nak bersatu macam mana? Saf tak sama. Wala takhtalifu wasuddul khalal. Tutupkan jarak, tutupkan ruang. Wala tadharu furujati lisyaitan. Wala tadharu furujati lisyaitan. Jangan biarkan ruang-ruang untuk syaitan. Sebab apa? Inna syaitana yanzaghu bainakum. Syaitan ni kerja apa? Untuk memarakkan api permusuhan antara kamu. Mana tak bermusuh? Solat pun kita bagi ruang kat dia. Bid'ah tak bid'ah? Hukum dia bid'ah. Hukum dia bid'ah. Okey, faham tu? Ini setengah kata tak. Ini apa kita apa? Apa? Ini apa? Benda ni darurat. Darurat. Apa makna darurat? Ma yatawaqquf bilha hayat. Ma yatawaqquf. Apa yang terhenti di atasnya kehidupan. Itu darurat. Darurat apa? Agung pun tak bagi isyarat darurat. Agung pun kata tak ada darurat. Faham tu? Wadah tu. Sebab tu darurat ni, benar darurat ni ma yataqabil hayat. Ustaz kita mudahlah kita tengok. Kita belajarkan solatul khauf, solat dalam peperangan. Solat khauf itu kalau kita rapat, kemungkinan musuh serang. Kalau bom datang dekat-dekat, semua mati. Ada kemungkinan tidak? Ada kemungkinan. Tapi kalau kita berjarak lagi jauh, sebab bom kawasan tu. Tapi kalau kita berjarak, mungkin 2-3 orang saja dengar, ramai tak kena. Tapi biarpun ada kemungkinan tersebut, tetap kita ubah solat dalam peperangan. Berjemaah tetap rapat, solat khauf. Yang solat apa? Kita belajar tu tentang solat khauf. Tetap rapat. Sedangkan itu makna kalau dekat, kalau berjarak lagi apa? Lagi apa? Berpecah, lagi macam bom sekarang nak kena. Kalau bom, kalau jauh, ramai yang tak kena kan sebab jauh pada bom. Tapi kalau rapat, satu semua kena. Ada kemungkinan tak? Ada. Tapi kita sebut la hujjata mal ihtimal. Ada fikir. Tidak ada hujah berdasarkan sangkaan. Apatah lagi hujah untuk membatalkan nas. Faham tu? Untuk kita panggil li ilgha'in nas, untuk membatalkan, menangguhkan, lilgha, membatalkan nas yang sabit tentang syariat solat ni. Wadah? Okey. Ada lagi? Oh no, belum makan lagi mana ya? Ustaz, mana yang boleh dipilih sama ada solat berjemaah di masjid tapi berjarak berbanding solat sendiri di rumah? Okey. Okey, kalau solat berjarak Ustaz kata. Okey. Dia dengar Kalau solat berjarak, dapat pahala berjemaah ke? Tak dapat. Sebab apa? Tak dapat solat berjarak, tak dapat pahala berjemaah. Sebab Rasulullah sebut apa? Man wasala as-saf wasala Allah. Siapa yang sambung saf, rapatkan saf, Allah sempurnakan pahalanya. Pahala jemaah 27 darjat. Faham tu? Berapa darjat? 22 darjat. Makna dia, kalau tak rapat, apa? Tak dapat pahala berjemaah. Okey, solat tak. Tapi mana lebih baik solat berjarak di masjid dengan solat bersendirian di rumah? Kalau dia lebih sikit, jangan solat bersendiri, carilah isteri solat, ulang balik. Okey, lebih baik. Sebab apa? Solat berjemaah ni apa? Sebab kita sebut fardu kifayah. Setengah ulama kata fardu ain. Sebab tu ustaz tak suka kita solat sendiri. Biarpun mazhab kita dia fardu kifayah. Sebab ubah soalan. Mana lebih baik solat di masjid berjarak dengan solat berjemaah dengan keluarga di rumah? Lebih baik solat berjemaah dengan keluarga di rumah. Sebab apa? Sebab apabila kita solat berjemaah di masjid dengan apa? Berjemaah di masjid, kita dapat pahala apa? Pahala tempat. Kita dapat kelebihan
tempat. Tetapi tidak dapat kelebihan berjemaah. Kita solat di rumah tidak dapat kelebihan tempat, iaitu masjid, tetapi dapat kelebihan solat berjemaah. Jadi kaedah fikih disebut apa? Al-fadilatu al-muta'alliqatu. Al-fadilah al-muta'alliqah, kelebihan yang berkaitan binafsil ibadah, dengan diri ibadah itu, iaitu solat berjemaah itu sendiri, afdal, lebih baik, minal fadilah, daripada kelebihan al-muta'alliqah bimakaniya, yang berkaitan dengan tempatnya. Wadih? Sebab tu jangan ubah, cukuplah Rasul sebut, letak gigit perkataan Rasulullah, sallu kama ra'aitumuni usalli, solatlah kamu seperti mana kamu lihat aku solat. Gigit, biarpun orang nak cabut, gigit. Faham tu? Wadih? Okey, jelas ya? Supaya apa? Itu kita takut apa? Kita takut terhalau daripada perigi Rasulullah. Wala'aibillah. Sebab Rasulullah ni, ya Allah, kamu tahu kan? Kita kata kita cinta Rasulullah, kita kata kita cinta Rasulullah. Demi Allah, Rasulullah jauh cinta kita pada kita cinta pada dia. Demi Allah, Rasulullah cinta kita jauh daripada kita cinta dia. Okey, Ustaz sebut kamu satu cerita berlaku pada seorang hamba Allah. Hamba Allah ni satu ketika dia berada dalam kesempitan. Jadi dia sentiasa pegang kitab hadis Rasulullah. Satu ketika dia terbaca hadis tentang Ghazwatul Mu'tah. Apa Ghazwatul Mu'tah? Peperangan Mu'tah. Okey. Dia baca tentang peperangan Mu'tah. Dalam kisah peperangan Mu'tah tadi, apa cerita dia? Peperangan Mu'tah, umat Islam berapa orang? Diriwayatkan umat Islam 3,000. Musyrikin, tentera Rom campur lagi Arab semua tadi, berapa? 120,000 orang. Orang Islam berapa orang? 3,000. Musyrikin berapa? Tentera Rom berapa? 120,000. Jadi tak seimbang. Tahu tu Abdullah Rawah syahid, kemudian apa? Zaid bin Harisah pun syahid. Okey. Jadi sebagian sahabat berundur ke Madinah. Antaranya Abdullah ibn Umar. Jadi apabila mereka balik ke kota Madinah daripada Mu'tah, balik mereka berundur. Jadi mereka kata, macam mana kita ni? Kita ni di kota Madinah, kita ni lari pada perang, jangan kita masuk dulu, kita tunggu Rasulullah. Jadi Rasulullah keluar solat subuh. Rasulullah pun tanya mereka, Manil qawm, siapa kamu ni? Mereka pun jawab, Al-farraruna ya Rasulullah, kami ni orang yang lari pada medan perang. Lari medan perang berdosa besar atau tidak berdosa besar? Berdosa besar. Tapi Rasulullah sebut, la bal antum karrarun wa ana fi'atikum wa ana fi'atul muslimin. Tak, kamu ni bukan lari pada medan perang, jangan kamu sangka begitu. Okey, wa ana, aku ini tempat orang berislam berlindung. Kamu lari ini untuk apa? Cari perlindungan pada aku, untuk kamu serang balik. Itu sebut la laisal farrarun walakin al-karrarun. Makna kamu berundur untuk serang balik. Kamu berundur untuk pada aku. Makna kamu atur strategi baru. Jadi mereka tampak Rasulullah, terus mereka peluk gembiranya. Sebab apa? Rasulullah apa? Mereka takut mereka termasuk dosa besar. Takut Rasulullah halau dari Madinah. Faham tu? Okey, jadi waktu tu hamba Allah ni dia kata, ya Allah, bertuahnya para sahabat ni, mereka kalau apa kekalutan, apa pun masalah mereka terus pada Rasulullah, sebab mereka cium. Jadi hamba Allah ni sebut, ya Allah, kalaulah engkau rezekikan aku pada syurga. Dia dalam hati dia, ya Allah, kalaulah engkau rezekikan aku dalam syurga,
perkara pertama sekali aku nak buat, aku nak cium Rasulullah. Okey. Dia tidur, hamba Allah ini, dia tidur bersama air matanya. Tiba-tiba kitab itu bersama sisinya. Tiba-tiba datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tidurnya bersama dengan Nabi Isa alaihi salam. Jadi terus tadi dia minta apa? Tapi lidah dia tak sebut doa tadi. Dia malu pada Allah. Sebab dia kata, ya Allah, dalam hatinya, kalau Allah rezeki pada aku pertama, tapi dia malu nak sebut doa tu. Sebab apa? Sebab apa? Rasulullah larang apa? Apa Rasulullah larang? Rasul sebut apa? Rasul sebut satakunu qaumin min ummati yaqtaduna fi du'a wa tuhur. Akan datang daripada umatku ini mereka melampau daripada doa mereka fi tuhur, dalam bersuci dan berdoa. Cukuplah minta syurga. Jangan mengadang-adang nak minta apa, dia takut begitu. Dia takut doanya pada Allah, minta perkara pertama dia masuk syurga nak cium Rasulullah, takut benda tu melampau. Faham tak? Jangan melampau dalam doa. Dia tahan. Tertidur, tiba-tiba datang Rasulullah kepadanya bersama dengan Nabi Isa alaihi salam. Apa? Jadi terus dia nak, bukan lagi dia yang nak cium Rasulullah, tapi Rasulullah sendiri nak cium dia. Dia pun kata, la ya Rasulullah, ana alladhi uqabbiluk, aku yang cium kau, bukan kau yang cium aku. Faqabbala Rasulullah qailan, dia pun cium Rasulullah sambil berkata, barakallahu ya habiballah, semoga Allah berkati engkau wahai kekasih Allah. Setelah dia cium, Rasulullah pun berdiri solat. Dia tengok Rasulullah solat, samalah seperti dia solat, seperti dia ajar orang lain solat. Sebab tu jangan ubah solat Rasulullah. Kalau kita ingin bersama dengan Rasulullah, wadih, addu alaiha bin nawajid, gigitlah dengan gerak kamu, wadih. Okey, cukup. Aku qauli hadza wa astaghfirullah wa billah.